ampun, yang lagi habis minum. Fresh banget. Ini rambutnya gue suka, Bang. Keren ya. Tanya nggak tahu. Lagi. Try.
Ergo. Nih. Dalam nih. Iya, ergo. I. Ergo. Dai. Ergo. Ke kanan. Dai. Nih. Ergo. Nih. Ergo. Kaki. Jep. Right. Kick. Jep. Right. Kick. Double kick. Jep. Right. Perkat. Perkat. Two. Right. Kick. Kick. Double kick. Kalau atlet itu udah saya bantu. Itu apa? Udah biasa kayak ergo. Ini udah bunyi. Strike. Ergo. Back ergo maju. Kanan maju. Ulang. Ergo. Back ergo. Ulang. Nah ini udah saya banting ini, udah kena masuk. Nah. Jep. Right. Kick. Lagi. Hook. Hook. Jep. Kick. Siap. Lagi. Pasti mukanya ke situ. Arahnya mau ke mana? Balas. Gitu lagi aja. Balas. Iya. Lagi. Lock. Ya. Udah jauh-jauh dari situ kalau orang berantem. Ini. Balas. Ya. Ini lemot nih HP. Jep.